Okay, YouTube apa khabar semua? Jangan lupa gunakan creator code Nazrin dekat item shop untuk membeli skin. Yes, creator code Nazrin. Thank you, thank you. Dah ada warna sini dua. Tapi jadi tak bunuh. Nice. Ada dekat bawah. Kami. Jangan mati. Orang ke? Dua. Eh, jatuh. Dia menyuruh dia tunggu orang datang ambil pump. Tak tahu ke kita ni bro. Mana bunyi dia? Terus. Bunyi dia sini. Saya bunyi shotgun ni dekat gila. Itu dia, bawah ke bawah, bawah. Bawah ni. Hap. Sekejap. Sil. No. Macam. Hey, babi. Wah, silap ni pakai kayu. Tiga lima sini. Tak pecah lah. Dah. Udah. Woi, belakang. No. Nice. Sekali. Ya. Yeah. Sekejap. Kamu tak ada. Wah, betul. Mana bawah? Ah, oh. Oh, kiri kanan dia. Ya, ambil. Jaga. Ya, ini. Ini sandwich. Teaming dong. Okay. Yalah.
Oh, ada orang, ada orang. Sekarang lawa, lawa, lawa. Ui, siap baik. Ini dia terlih ni. Ambil pergi sekejap. Belakang dia orang weh. Makan lah. Haa, baik, baik, baik. Masuk, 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 masuk. Hantu. Tak boleh. Sekejap, sekejap. Cepat. Ah, fuck, jatuh. Jatuh pula. Pantat tu. Wah, bawah kau. Jangan tak finish aku, tak finish aku lagi. Cuba kau main je, main je. Ha. Kat atas. Oh, ada atas ada. Okay, nice, nice, nice. Tinggal one team lagi. Tengok kat bawah. Lawa, lawa, lawa. Lawa, bunuh, bunuh. Ambil one, ambil one. Ikan, ikan. Okay, ikan. Dekat bawah, dekat bawah. Woo! Clutch game. Clutch game stack. Let's go! Nice. Thank you guys, thank you. Jangan lupa like, subscribe and share.